boleh beli mangga, anda boleh letak kat sini. Tengok tu dah karat-karat. Ini dah pudar warna. Adakah cinta mereka semua ni dah pudar? Kita tengok. Ada Ika Haris 2020, tapi dah karat. Ini love you. Saya haraplah. Ini ada banyak. Boleh dekat abang ni. Tak boleh gantung. Kita nak tengok dinosaur. Right. So mari kita tengok apa yang ada dinosaurnya. Kita naik mangga dulu. So dia kata, do not feed the dinosaur. Dinosaur are area. Jeng-jeng. Ini je. Okay. Ini ada beberapa miniature. Teringat siapa ni? Inilah gomok.